Si Kerek dan Bayang Senja. Kami daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris dari kelas BML 3083 Semanti dan Pramati Bahasa Melayu. Imbas QR code untuk mendapatkan bacaan kami secara penuh. Scan me. Menerangkan mengenai sinopsis cerita. Kisah ini mengisahkan seorang budak kampung bernama Greg yang nakal dan keras kepala. Walaupun sering diingatkan oleh Tok Wan Senah agar tidak bermain pada waktu senja, Greg tetap degil dan menganggap amaran orang tua itu sebagai cerita kosong. Dia sering melanggar larangan tersebut. Namun, selepas satu kejadian aneh di kawasan semak, Greg mula mengalami gangguan misteri bayang hitam yang sering muncul di luar tingkap biliknya, membuatkan dia demam dan gelisah. Tok Wan Senah berusaha melindungi cucunya. Akhirnya, Tok Wan membawa Greg berjumpa Pak Hitam, seorang lelaki tua yang arif tentang adat lama. Setelah dirawat oleh Pak Hitam, Greg mula insaf dan berubah menjadi cucu yang taat. Ini membuktikan bahawa pengalaman dan nasihat orang tua tidak boleh dipandang ringan. Saya akan menerangkan mengenai watak perwatakan. Yang pertama adalah Greg. Greg ialah seorang budak yang nakal, degil dan keras kepala. Dia sering melanggar larangan dan tidak mempercayai nasihat orang tua. Namun, selepas mengalami gangguan, dia berubah menjadi anak yang taat, rajin beribadah dan mendengar kata seterusnya adalah mat petai mat petai bersifat berhati-hati tetapi mudah terpengaruh dia lemah pendirian dan sering mengikut ajakan Greg walaupun tahu akan akibatnya namun dia turut berubah setelah melihat perubahan Greg yang ketiga adalah Tok Wan Senah Tok Wan Senah bersifat penyayang, tegas dan bijaksana dia berpegang kuat pada adat dan pantang larang serta berusaha melindungi cucunya dengan ilmu tradisional dan doa akhir sekali adalah Pak Hitam Pak Itam ialah seorang lelaki tua yang tenang, berilmu dan arif tentang adat lama. Dia bertindak sebagai penyelamat dan perawat yang membantu menyedarkan Greg tentang kesilapannya. Ok, kita teruskan dengan tema bagi komik sigaret dan bayang senja. Ok, tema yang pertama iaitu kepentingan mematuhi larangan dan menghormati adat. Ok, kisah Greg memperlihatkan bagaimana sikap dia dan tidak menghormati pantai larang yang boleh membawa kepada kejadian yang menakutkan dan berbahaya. Larangan bermain pada waktu senja ni bukan sekadar adat kosong tetapi mengandungi hikmah dan perlindungan daripada perkara raib yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar. Ok, tema yang kedua iaitu keinsafan dan perubahan diri. Greg pada awalnya keras kepala, akhirnya sedar akan kesilapannya selepas mengalami gangguan yang menakutkan dia mula berubah menjadi anak yang taat rajin beribadah dan menghormati orang tua okey tema yang terakhir iaitu nilai warisan dan kebijaksanaan orang tua seperti yang digambarkan melalui watak Tok Wan Sena dan Pak Itam mereka melambangkan kekuatan tradisi dan pengetahuan lama yang masih relevan dalam membimbing generasi muda menghadapi cabaran hidup termasuk hal-hal yang bersifat rohani dan samping itu terdapat tiga latar yang pertama Latar tempat, kampung Tok Wan Senah, tempat tinggal Greg suasana kampung tradisional yang tenang namun penuh misteri. Contohnya, pada suatu hari, Greg berlari sambil mengajak ayam Kampung Tok Wan Senah. Yang kedua, latar masa. Senja hingga malam iaitu waktu antara siang yang terang dan malam yang gelap. Iaitu masa yang sarat dengan pantang larang serta kepercayaan masyarakat sekampung. Contohnya, walaupun sering diingatkan oleh Tok wan Tok Wan Senah, agar tidak bermain waktu senja. Grab tetap dekil. Dan yang terakhir, latar masyarakat. Masyarakat yang memegang teguh kepada adat dan pantang larang menghormati waktu senja sebagai masa keramat yang perlu dijaga. Contoh di dalam komik, di banyak kampung lama, senja bukan sekadar waktu untuk berehat tetapi satu garis halus yang dipenuhi pantang larang dan cerita orang-orang tua. Terdapat beberapa prosedur yang dilakukan untuk pembinaan komik ini iaitu perisian, latar cerita dan ilustrasi. Bagi perisian yang digunakan terbahagi pula kepada 3 iaitu ChatGPT, Microsoft Pilot dan Canva di mana ChatGPT digunakan bagi pemilihan watak di dalam komik serta untuk menjana idea bagi keseluruhan cerita komik. Manakala Microsoft Pilot pula digunakan bagi menghasilkan gambar watak dalam bentuk pixel 3D dan latar komik secara automatik. Manakala perisian yang terakhir ialah Canva pula digunakan bagi menyusun atur komik serta menyisipkan teks dialog Prosedur seterusnya ialah latar cerita. Latar ini terbahagi kepada empat iaitu latar mistik, latar gelap, latar psikologi dan latar agama. Latar mistik merujuk kepada suasana yang dibina melalui kepercayaan tradisional, pantang larang dan unsur alam gaib. Seterusnya, latar gelap yang merujuk kepada suasana yang dipenuhi ketegangan, rasa takut dan misteri yang kebiasaannya berlaku pada waktu malam atau dalam keadaan cahaya yang gelap. Contohnya, suasana sunyi, angin lembab, suara membisik dan pergerakan bayang. Seterusnya, latar psikologi pula merujuk kepada perubahan emosi, tekanan dalaman yang dialami oleh watak utama. Sebagai contoh, Greg mula mengalami demam panas, rasa resah dan ketakutan yang berlarutan. Dia tidak lagi ceria seperti sebelumnya. Dan akhir sekali, ialah latar agama di mana ianya merujuk kepada suasana yang memperlihatkan amalan keagamaan, nilai Islam dan unsur kerohanian dalam cerita. Sebagai contoh, Greg dan Tok Wan menuju ke surau kampung untuk solat dan Greg belajar mengaji bersama Tok Imam sebagai simbol simbol perubahan rohaninya. Prosedur yang akhir sekali bagi membina komik ini adalah ilustrasi. Ilustrasi bagi komik yang dihasilkan ini menggunakan penggunaan gaya kartun Melayu yang menggambarkan suasana kampung dan ilustrasi yang menggunakan pixel 3D bagi menghasilkan imej yang lebih cantik. Seterusnya, watak-watak yang digambarkan dengan bentuk muka yang mudah dikenali pakaian orang Melayu, penggunaan warna yang terang untuk menggambarkan suasana senja dan penggunaan warna gelap untuk menggambarkan suasana malam. Bagi dialek Terengganu pula, orang tua-tua kabo bermaksud orang tua-tua ada bagi tahu. Meng kena egak masuk tempat tu sebab muda omak waktu, doa omak sepadang. Bermaksud Kamu sebenarnya diheret masuk ke tempat itu Kerana kamu tidak menghormati masa dan tidak menghormati sempadan Lepas tu, Mu dok do -mi minta izin nak main kat tempat ya Bermaksud Lepas itu Kamu tidak meminta kebenaran untuk bermain di kawasannya Tu yang marah ha? Bermaksud Sebab itulah dia marah Pani mu kena ingat molek gerak Bermaksud Okey, saya teruskan dengan dialek kedah yang terdapat dalam komik yang telah kumpulan kami hasilkan. Okey, dialek kedah yang pertama iaitu budak ni ketegak betul noh. Okey, ayat ni dia membawa maksud kepada budak ni degil betul. Okey, tegak dalam bahasa kedah dia membawa maksud degil. Okey, yang kedua, dia mai ikut aku. Okey, ayat ni dia membawa maksud kepada dia datang ikut aku. Mai dalam bahasa kedah tu ialah datang. Okey, yang ketiga, hang pasal apa ni? Membawa maksud kamu kenapa ni? Pasal apa dalam bahasa kedah tu ialah kenapa. Okey, yang keempat, mata dia tembus jiwa aku. Bawa maksud mata dia macam nak tembus jiwa aku. Apa yang bezanya di sini? Tembus dalam bahasa kedah tu, dalam bahasa bakunya ialah tembus. Okey, yang kelima, hang pasal apa ni? Macam yang saya kata sebelumnya, kamu kenapa ni? Okey, yang keenam, dia mai jenguk Greg. Okey, ayat ni dia bawa maksud kepada dia datang memerhati Greg. Jenguk ni ialah memerhati. Okey, yang seterusnya ialah ayat lima ni biar hilang panas dalam badan. Okey, ayat ni pula dia bawa maksud kepada air limau ni biar hilang panas dalam badan. Elemen semantik yang seterusnya ialah metafora. Berdasarkan dialog yang pertama, budak ni ketegak betul noh macam api dalam sekam. Dah pesan jangan main waktu maghrib. Frasa api dalam sekam merupakan metafora untuk menggambarkan sifat budak yang kelihatan diam tetapi sebenarnya degil dan membahayakan. Berdasarkan petikan yang kedua, ketakutan mula merayap dalam diri Greg seperti kabus yang menyelubungi hati. Frasa kabus yang menyelubungi hati merupakan metafora untuk menggambarkan perasaan takut yang menguasai jiwa. Berdasarkan dialog yang ketiga, ha ayat limau ni biar hilang panas dalam badan tu Lain kali dengar cakap tawan Jangan jadi batu keras yang tak lut nasihat Frasa Batu keras yang tak lut nasihat Merupakan metafora Untuk menggambarkan seseorang yang degil Keras kepala Tidak mahu mendengar atau menerima nasihat Berdasarkan dialog yang keempat Tok Wan, sunyi betul tempat ni macam kampung yang hilang nyawa. Frasa, kampung yang hilang nyawa merupakan metafora untuk menggambarkan keadaan kampung yang terlalu sunyi, sepi dan tidak lagi hidup dengan aktiviti, suara atau kehadiran manusia. Seterusnya ialah hyperbola. Berdasarkan dialog yang pertama, ah tak wan cerita tu semua tak masuk akal. Kalau betul ada bayang senja tu dah lama aku hilang di telang gelap. Frasa hilang di telang gelap merupakan hyperbola untuk menggambarkan keadaan yang sangat melampau dan melebih-lebihkan keadaan waktu senja. Dialog yang kedua, Tok wan bayang tu dia berdiri macam patung. Mata dia macam nak tembus jiwaku. Frasa, mata dia macam nak tembus jiwaku merupakan hyperbola untuk melebih-lebihkan kesan pandangan bayangan tersebut. Dialog yang ketiga, tadi masa Pak Itam baca doa, dah ada grade panas macam bara yang menyala tapi lepas tu lega dah lah. Rasa, rasa panas macam bara yang menyala merupakan hyperbola untuk melebih-lebihkan keadaan fizikal untuk menggambarkan rasa panas atau kegelisahan. Kelima yang seterusnya ialah emergent. Berdasarkan petikan yang pertama, angin senja bertiup perlahan, membawa bau lembap dari semak, daun-daun bergeser lembut dan di balik gelap satu bayang hitam berdiri kaku menghadap jendela. Petikan tersebut memberi gambaran untuk merangsang daria bau, pendengaran dan penglihatan. Berdasarkan petikan yang kedua, bau lima purut memenuhi bilik dan bunyi zikir ta'uan perlahan menghapuskan keheningan malam yang menakutkan. Petikan ini memberi gambaran yang melibatkan daria bau dan pendengaran untuk membina suasana. Petikan yang ketiga, suasana sunyi hanya kedengaran bunyi rantai basikal dan seretan tanah. Petikan ini memberi gambaran untuk merangsang bunyi halus yang boleh didengari dalam suasana sunyi bagi membantu pembaca untuk membayangkan dan mendengar suasana tersebut di dalam fikiran. Petikan yang keempat, semak dan daun-daun terus bergerak. Bayangan hitam muncul sekejap kemudian hilang dan muncul semula. Angin bertiup dingin. Petikan ini merangsang pembaca bagi membayangkan suasana misteri dengan tumbuhan yang bergerak dan bayangan yang datang dan pergi. Keadaan ini mencetuskan ketegangan atau rasa ingin tahu. Kelima semantik yang seterusnya ialah simile. Berdasarkan dialog yang pertama, macam ada mata yang tengok kita dari celah-celah semak, macam ular menunggu mangsa. Frasa, macam ular menunggu mangsa merupakan perbandingan yang menggunakan kata macam bagi menyamakan perasaan diperhati dengan ular yang menghendak. Berdasarkan petikan yang kedua, Greg bangun dengan badan menggigil seperti daun kering ditiup angin. Frasa seperti daun kering ditiup angin merupakan perbandingan yang menggunakan kata seperti bagi menggambarkan badan Greg yang menggigil dibandingkan dengan daun kering yang mudah ditiup angin untuk menggambarkan kelemahan yang amat sangat. Berdasarkan dialog yang ketiga, "Wah, sejuk gila Tok Wan, Greg tak tahan dah ni. Sejuk dia macam ais macam tulang." Frasa macam ais mencengkam tulang merupakan perbandingan yang menggunakan kata macam bagi menggambarkan rasa yang terlalu sejuk sehingga beku sampai ke tulang. Dialog yang keempat, bukan sekadar bayang macam ada yang menyorok di celah malam. Frasa macam ada yang menyorok di celah malam merupakan perbandingan yang menggunakan kata macam bagi menggambarkan suasana seram, misteri dan cemas seolah-olah ada sesuatu yang wujud tetapi sukar dilihat secara nyata. Elemen semantik yang terakhir ialah peribahasa Contohnya di dalam dialog Tapi nak elak supaya tak jadi macam pisang berbuah dua kali Sekali dah kena tak kena ulang luka yang sama Peribahasa pisang berbuah dua kali digunakan untuk menyampaikan maksud bahawa Seseorang itu tidak sepatutnya mengulangi kesilapan yang sama Di antara kelebihan komik, sigaret dan bayang-bayang Penggunaan bahasa Melayu pasar dan dialek tempatan Komik ini kaya dengan penggunaan dialek kedah seperti ketegak, cek dan hang yang memberikan warna tempatan dan keaslian kepada naratif. Ini menyumbang kepada pemeliharaan keunikan bahasa daerah. Penceritaan bertemakan pengajaran dan keinsafan juga menjadi kelebihan di dalam komik ini. Jalan cerita yang menonjolkan perubahan watak gerak daripada degil kepada insaf menunjukkan nilai transformasi diri yang positif. Ini menyuntik nilai moral yang penting kepada pembaca, terutamanya golongan remaja. Dan kelebihan lain ialah mengangkat nilai budaya dan adat tempatan. Komik ini berjaya mengetengahkan kepercayaan tradisional masyarakat Melayu seperti larangan bermain waktu senja. Ia menghidupkan semula cerita rakyat dan pantang larang yang semakin dilupakan generasi muda. Terdapat juga beberapa kekurangan di dalam komik ini. Salah satunya ialah kesinambungan naratif yang kurang kukuh di beberapa bahagian. Terdapat babak yang uh, terburu-buru dalam transisi Contohnya, daripada pengalaman seram terus ke bab perubahan diri. Ini mengurangkan impak dramatik perjalanan emosi watak utama. Ini mungkin disebabkan komik ini terlalu pendek dan tidak dapat disampaikan jalan cerita yang penuh. Selain itu, pembangunan watak sampingan juga kurang menonjol. Watak seperti Mak Petai dan Pak Itam berperanan penting, namun pembangunan karakter mereka kurang mendalam. Pembaca tidak diperlihatkan perkembangan pribadi mereka secara menyeluruh kekurangan yang terakhir ialah plot yang agak mudah dijangka menjadi kekurangan dalam komik ini. Jalan cerita berteraskan larangan bermain waktu senja dan diganggu makhluk gaib telah sering kali digunakan dalam cerita rakyat dan filem tempatan. Ia boleh dianggap stereotip jika tidak disuntik elemen kejutan atau kelainan yang signifikan. Seterusnya, kekuatan sebagai bahan bantu mengajar. Yang pertama, cerita bermoral dan syarat pengajaran. Komik ini mengandungi mesej yang jelas tentang kepentingan mematuhi nasihat orang tua, menghormati adat dan pantang larang. Nilai-nilai murni seperti taat, hormat, insaf dan tanggungjawab. Mudah difahami dan boleh dikaitkan dengan kehidupan harian pelajar. Yang kedua, watak dan peristiwa yang dekat dengan dunia pelajar, iaitu watak Geret dan rakannya Mat Petai menggambarkan perangai remaja yang biasa iaitu nakal, mudah terpengaruh dan degil. Hal ini membolehkan pelajar mudah mengenal pasti diri mereka dengan watak-watak tersebut. Perubahan positif yang dialami oleh Greg boleh dijadikan contoh atau teladan untuk para pelajar. Yang ketiga, visual dan bahasa yang menarik. Kaya penceritaan bergambar dalam komik yang membolehkan pelajar yang lemah membaca atau cepat bosan lebih tertarik untuk mengikuti isi cerita. Komik ini menggabungkan visual, ekspresi watak dan dialog yang realistik yang menjadikannya bahan batu mengajar yang berkesan untuk menyampaikan mesej secara tidak langsung dan menyeronokkan. Yang keempat, sesuai untuk aktiviti kemahiran berfikir aras tinggi iaitu kebat dan perbincangan di dalam kelas. Cerita ini boleh dijadikan asas untuk aktiviti pemahaman, perbincangan nilai, soal jawab kebat, penulisan kerangan, lakonan pendek atau latihan gaya bahasa. Ia mampu mencetuskan pemikiran kritis dan refleksi diri dalam kalangan pelajar terhadap tindakan dan pilihan dalam kehidupan seharian cadangan penambahbaikan dan juga penutupnya sebagai sebuah karya yang mengangkat usul budaya tempatan, kepercayaan masyarakat lama serta nilai pengajaran moral, sigret dan banyak bayar senja wajar dijadikan sebagai bahan bacaan dalam kalangan pembaca, remaja dan juga pencipta sastra rakyat moden. Komik ini bukan sahaja mampu menghibur tetapi turut memainkan peranan penting dalam menyemai kesedaran tentang betapa pentingnya menghormati adat dan memahami sempadan antara nyata dan juga gaib. Bagi mempengaruhi kukuhkan nilai pendidikan dalam karya ini dicadangkan agar ia diperluaskan dalam bentuk pementasan animasi atau modul pembelajaran yang berasaskan cerita rakyat tempatan di sekolah penutupnya kisah grek bukan hanya kisah seorang budak kampung tetapi cerminan kepada kita semua bahawa kealpaan kecil jika tidak ditegur boleh mengundang padah yang besar semoga karya terus ini menjadi wadah menyuburkan warisan budaya dan mengingatkan generasi muda tentang akar jati diri bangsa yang kian terhakis arus moden